Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Syarif Muhammad. So hari ni saya nak buat sedikit perkongsian mengenai IoT. Okay, apa yang dimaksudkan dengan IoT? So IoT adalah Internet of Things. Maksudnya kita berada di tahun 2020 ni, IoT ni sepatutnya dah biasa dengan kita. So saya nak membudayakan sebenarnya orang di luar sana supaya membudayakan teknologi yang industri 4.0 punya, okay, ataupun kita namakan dia Internet of Things. So zaman 2020 ni, pada tahun 2020 segalanya perlukan internet, kalau kita tahulah. So hari ni saya nak kenalkan satu lagi produk, okay, IoT, okay. Tapi video yang saya buat ni saya menggunakan capture card yang ni saja. Saya menggunakan GoPro saya, okay. Okay, hari ni saya nak perkenalkan salah satu lagi produk IoT, iaitu Sonoff ni. Okay, mungkin ada yang dah pernah guna, tapi hari ni saya nak bagi semua orang tahu, kalau boleh kongsikan dekat orang di luar sana, supaya kita dah boleh kontrol sebenarnya lampu di rumah kita menggunakan aplikasi di handphone kita. Okay, so ini adalah salah satu produk daripada Sonoff ni. Okay, so yang ni ada 4 channel. So saya dah cuba dengan beberapa lagi produk dia, seperti plug, okay, dan juga yang ni lah 4 channel punya relay ataupun switch, okay, yang mana kita boleh kontrol 4 biji lampu di dalam rumah kita, okay, menggunakan aplikasi handphone. So kita tengok dulu. So ni kita namakan dia Sonoff. Okay, Sonoff 4 channel Wi-Fi wireless switch. Okay, semua orang tahu kalau kita tengok dekat rumah masing-masing semuanya dah ada Wi-Fi. Okay, so Sonoff ni kalau kita tengok simple saja, dia sama macam switch dekat rumah kita kalau dalam keadaan normal yang biasa. Okay, kita masuk, kita kena onkan kita punya lampu secara manual lah. Okay, so itu agak risiko kalau terutamanya kalau kita keluar daripada bilik air, risiko dia tinggi. Tapi dekat sini Sonoff ni dia dah buatkan satu lagi produk IoT yang mana kita boleh kontrol switch menggunakan aplikasi yang berada di handphone, dengan kita download dia punya software lah, ataupun dia punya apps dia, iaitu eWheeling. Okay, so dalam eWheeling ni dia ada banyak dia punya produk. Okay, contohnya kalau switch lampu biasa, okay, macam ni, okay, switch jenis macam ni. Lepas tu plug, kepala plug, okay, kepala plug pun kita boleh kontrol. Contohnya kalau aplikasi untuk plug tadi kita gunakan di tempat gosok baju kita lah, okay, di iron kita, okay, setrika kita. So kalau kita terlupa nak tutup iron, kadang-kadang kita dah keluar rumah, kita dah pergi kerja, kita confuse plug tu on ke ataupun off. So kita boleh buka dekat handphone kita, kita boleh monitor sama ada plug itu on ataupun off. So kalau on, kita boleh off kan menggunakan kita punya apps. Okay, so nanti saya akan tunjukkan bagaimana saya gunakan Sonoff untuk plug. Okay, tapi hari ni saya nak tunjukkan yang ni lah. Okay, so simple saja. Kalau kita tengok dekat sini dia ada 4 channel. Okay, ada 4 channel. Okay, dia ada live input dan juga live output lah. Alright, so dekat sini, okay, selain pada kita gunakan handphone, masih lagi kita boleh gunakan manual lah. Okay, sangat simpelnya. Okay, kalau saya nak tunjukkan mana dia punya plug, saya dah buat dia punya kepala plug. Saya nak tunjukkan dia punya testing. So sangat-sangat mudah. Okay, sangat-sangat mudah. Okay, so kita gunakan plug biasa ni. Okay, kita potong live dan neutral. Kalau ada earth lagi bagus lah. So kita masukkan saja, okay, dekat Sonoff ni. Kita masukkan dekat Sonoff ni. Okay, lepas tu kita masukkan dekat input dia lah 240 ataupun 220 volt lah. So okay, neutral. Okay, so dia hanya menggunakan pin saja, tak perlu test pen ataupun screwdriver. Okay, just tekan saja, kita masukkan wire. Okay, so first kali kita kena setting lah untuk Wi-Fi. Nanti saya akan tunjukkan macam mana nak setting Wi-Fi. Okay, tunggu video ni, jangan lupa kongsi.
Okay, so ini saya nak tunjukkan macam mana sebenarnya nak setting untuk Sonoff ni. Okay, yang pertama kita kena ingat bila sebut Internet of Things ni, apa yang penting sekali adalah internet lah. Okay, so kebanyakan di rumah semua dah ada internet lah. Okay, ada wifi, ada unifi, ada maxi broadband. Okay, terpulang lah. Okay, tapi sekurang-kurangnya setiap rumah siapa yang nak gunakan sistem ataupun smart home ni, dia perlu ada internet. Okay, anything semua perlu internet. That's why kita namakan dia Internet of Things. Okay, segalanya perlukan internet. So hari ni saya nak tunjukkan macam mana sebenarnya kita nak setting untuk Sonoff ni. Okay, so once kita dah sambungkan supply dekat dia, okay, live dengan neutral ni, okay, kalau kita tengok dia sudah menyala blinking warna biru dekat sini kalau perasan. Okay, so dekat sini tengah searching wifi sebenarnya. Okay, so first kali kita kena setting, kita kena download sebenarnya dia punya apps. Dia adalah boleh download di Play Store di Play Store. Okay, type saja e-wheeling. Okay, e-wheeling okay, boleh nampak dekat sini e-wheeling. Okay, so apa yang penting adalah kita mesti nak setting wifi ni, kita mesti berada dalam network yang sama. Okay, maksudnya saya pun kena onkan saya punya wifi. Okay, so kena dalam network yang sama. So first kali kita kena set dia punya wifi ni tadi lah. Okay, yang blinking biru. So tekan salah satu button ni. Okay, salah satu button yang manual ni. Okay, okay, kalau tengok ini manual so dia ada 4 switch dia boleh control. So semuanya secara automatic ataupun manual boleh. So ini adalah secara manual lah. Okay, kalau perasan okay, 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 semua off. Saya tekan L1 untuk light 1. Okay, onkan light 1, L2, L3 dan juga L4. Okay, ini secara manual. Okay, kalau kita buat lampu. So apa yang kita nak buat sekarang adalah kita nak setting wifi dulu. Okay, tekan salah satu button ni. Okay, salah satu button ni lebih daripada 7 saat. Okay, sampai dia blinking laju lah. Okay, okay, itu dia dah reset dia punya. Dia akan searching lah. Maknanya di dalam mode untuk setting dia punya wifi. Okay, so bila kita dah reset dia punya password. Okay, so kita kena buka e-wheeling punya apps di handphone kita yang dah download dekat Play Store tu. Okay, so bila dekat dalam network yang sama ni, okay, secara automatic app e-wheeling ni dia akan search. Okay, dalam network kita ni dia akan search ada tak Sonoff punya produk. Okay, ada tak Sonoff punya produk. So kalau kat sini dia akan searching. Okay, dia akan searching. Alright, so kalau tak ada kita kena tambah lah. Okay, kita buat alright, so kita kena tambah kita punya device. Okay, saya tambah saya punya device. Okay, so saya akan tambah saya punya device kita. Dan kena ingat untuk ni dia kena gunakan wifi yang 2.4 punya. Okay, kalau wifi kita yang 5G 5 GHz punya frekuensi, dia tak boleh sebab dia memang untuk wifi yang basic punya. Okay, 2.4 GHz punya. Tak kisahlah B ke G ke N. Okay, so kita buat quick pairing. Okay, sini pun dia nyatakan 5 GHz dia tak boleh buat pairing, hanya untuk 2.4 GHz saja. So kita akan masukkan kita punya SSID. Okay, kita punya wifi punya SSID dan password. Okay, barulah dia akan searching dalam network yang sama. So macam ni saya akan alright. Okay, saya gunakan saya punya dan saya akan masukkan saya punya password lah Okay, saya searchingkan saya punya ni. Okay, benda ni sebenarnya kita boleh cuba sendirilah kita boleh cuba sendiri. Dan kat mana nak dapatkan sebenarnya Sonoff ni? Kalau dekat Shopee ada. Cuma benda dia dah lama dekat pasaran. Cuma ramai yang tak tahu lagi sebenarnya. Ramai yang masih tak tahu lagi macam mana nak gunakan IoT punya konsep ni. Okay, so saya dah masukkan saya punya wifi. So dalam masa 180 saat lebih kurang 3 minit dia akan searching lah.
Okay, dia akan searching dalam network yang sama ada tak Sonoff punya produk. So kalau ada Sonoff punya produk, okay, so dia akan searching dia akan searching dalam network yang sama, dalam wifi kita. Kalau kita ada multiple punya device, kita ada plug, kita ada 4 channel punya switch, kita ada 3 gang punya switch, okay, okay, so dia dah detect saya punya apa ni, kalau perasan dia dah detect saya punya apa ni device ni. So kita done lah. Okay, saya tak rename kan, saya namakan dia 4 channel okay, saya namakan dia Syahrir 4 channel switch. Right, dan okay, so kalau kita tengok dekat sini, okay, dia dah tak ada blinking lagi, dah menyala terus. Maksudnya dia dah connecting to kita punya wifi. Okay, so dia dah connect kepada wifi kita lah, okay, yang kita punya wifi di rumah. Okay, so dekat apps ni pun kalau kita tengok, dia dah menyala warna biru. Maksudnya dia dah detect kita punya device ni dah online. Maksudnya okay, device kita ni dah online, dah bersambung dengan internet. So apa yang kita buat adalah kita pilih saja, okay, kita punya ni. So kita nampak ada 4 switch dekat sini. Oops, okay, so ada 4 switch dekat sini. Okay, kita tengok So okay, kalau nampak kat sini ada 4 switch. Kalau saya tekan switch yang pertama ni, okay, nampak dia menyala. Okay, so kalau saya tekan switch yang kedua, okay, 3, okay, dan 4. Okay, so ini menggunakan internet. Okay, memang ini dalam wifi yang sama. Dan kalau saya offkan saya punya wifi, okay, okay, saya offkan saya punya wifi, that means saya gunakan saya punya data 4G saya, okay, masih lagi connecting. Selagi connecting to internet, yes, kita boleh control kita punya ni. Okay, so saya akan tutup. Okay, okay, so saya akan tutup saya punya ni. Okay, dan apa yang penting dekat dalam e-wailing ni, okay, dalam e-wailing ni kita boleh set program dekat dia. Okay, so kita tahu status kita. Okay, kalau kita berdiri kat rumah kita dan kita punya apps ni tadi dekat handphone kita ni, ini dekat rumah, so kita boleh tahu, okay, sama ada switch tu on ke, lampu tu on ke ataupun off dengan status dekat sini lah. Kalau dia menyala warna biru tu, menyala warna biru maksudnya lampu kita masih on. Okay, so apa yang kita kena buat, kita off lah. Okay, nampak saya offkan dia. Okay, saya offkan dia, dia padam. Okay, dan last kali, okay, padam semua. Alright, so dah tak ada nyala warna biru. Maknanya ini dalam keadaan switch kita semua adalah off. Okay, so kalau saya tekan, okay, bila saya tekan onkan dia, okay, dia menyala satu. Okay, ini menggunakan data internet, okay, 4G. Yang ini menggunakan wifi rumah saya. Dua-dua ni sambung kepada internet. Okay, nampak Dan kelebihan dekat sini, kita boleh program dia punya kita boleh schedulekan dia. Okay, so kita boleh schedulekan dia. Kita boleh set pukul berapa kita nak onkan dia, pukul berapa kita nak offkan dia. Semuanya ada dekat dalam apps ni. Okay, so benda ni sebenarnya ramai yang tak tahu lagi dekat luar sana. Tapi kita cuba untuk ketengahkan sebenarnya konsep IoT ni. Okay, sebab kita tahu ini sebenarnya IoT ni apa tujuan dia sebenarnya? Salah satu untuk kita buat penjimatan elektrik sebenarnya. Okay, kalau kita nak balik kampung ke, okay, kita risau. Biasa kalau kita balik kampung cuti yang lama, kita tak nak biarkan orang tahu yang rumah kita ni memang tak ada orang. Okay, kita bercuti, so dia akan onkan lampu dia 24 hour. So dekat sini kita boleh control lampu kita secara manual menggunakan aplikasi yang ada di handphone, menggunakan internet, ataupun kita boleh set program timer. Okay, kalau dulu kita gunakan photodiode, okay, sensor yang dekat luar, bila keadaan gelap dia menyala. Okay, tapi ini kita boleh programkan dia lah. Okay, selain pada tu kita boleh set timer juga. Okay, kita boleh set timer dekat dia. Okay, so kita boleh set timer berapa minit dia nak menyala, berapa jam dia nak menyala. Okay, kita boleh set kan. Okay, so ini adalah Sonoff punya produk lah. Okay, so apa lagi yang dia boleh, banyak lagi sebenarnya produk yang dia ada. Okay, kalau kita tengok dekat sini produk yang dia ada, okay, dia ada soket, dia ada panel switch, dia ada switch lampu kalau lampu Kalimantan tu, lampu bunda floor tu,
kita boleh tambahkan device ni dekat dalam lampu pendar floor tu, kita boleh control dia. Okey, selain daripada tu kita ada kamera pun ada untuk lighting. Okey, memang ada mentol yang dah siap dengan IoT, kita boleh control dia. Okey, ceiling light, fan light. Okey, kalau dari segi security kita ada apa ni, RF punya bridge. Okey, mana radio frequency punya bridge. Okey, kalau home appliance, aircon. Okey, maknanya dia boleh control aircon. Okey, boleh control aircon, dia boleh control roller shutter kalau pintu yang gunakan roller shutter yang pakai motorized. Okey, kalau curtain yang menggunakan motorized. Okey, robot vacuum dia pun boleh control, dan banyak macam-macam lagi lah kalau kita tengok dekat sini. Okey, so ini saya dah try sebenarnya, ada lebih kurang 2 produk daripada Sonoff ni. Satu yang 4 channel je, dan satu lagi saya gunakan soket 3 pin tu. Okey, saya boleh control plug tu sama ada nak on ataupun off, dan plug tu sebenarnya saya sambung dengan extension. So bila saya keluar ke, saya lupa nak tutup charger. Kadang-kadang kita charge power bank terlupa nak tutup. So kita boleh monitor gunakan handphone kita. Okey, plug masih lagi belum off, so kita offkan je secara menggunakan ni lah, menggunakan handphone. Alright, so itulah Sonoff. Okey, so benda ni sebenarnya kita boleh cuba sendiri. Okey, kita boleh cuba sendiri, dan memang sangat-sangat berkesan lah. Okey, sangat-sangat efektif untuk saving energy. Okey, di rumah kita nak turunkan apa ni, bil elektrik kita. Okey, sebab kita control dia secara timer. Okey, kita boleh program schedulekan dia. Lepas tu ada satu lagi saya akan terangkan nanti, yang mana kalau kita nak buat saving energy lagi ni, kita boleh gunakan beberapa sensor lah, okey, di rumah kita. Okey, so itu adalah perkongsian saya. Sebab saya nak buat perkongsian ni, saya nak sharekan about the technology yang kita dah berada sebenarnya di tahun 2020. So Internet of Things ni, okey, memang dah ada. Okey, so kita boleh apply, kita boleh gunakan dekat rumah kita selagi ada internet. Dan kita kena ingat, Internet of Things adalah segala-galanya perlukan internet. Alright, so berjumpa lagi di channel saya. Jangan lupa subscribe dan juga share. Okey, saya memang perkongsian banyak. Okey, dari segi teknologi macam-macam saya akan kongsi, tapi untuk kali ni saya dapat idea nak kongsikan mengenai dengan Internet of Things. Okey, jumpa lagi insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi